Thank you.
Capak. Oh. Capak, zéro. Oh.
1. Thank you.
Capak, 0. Quatre. Cho, 4. Quatre. Cinq.
Capak, 4. Show, 0. Capak, 1. Show, 0. Capak, 0. Thank you.
4. Cho, 4. Capak, 0. Cho, 0. Time out. Capak, 1. Cho, 0.
Capak, 1. Cho, 0. Capac, 1. Cho, 0. Capac, 0. Cho, 1. Capac, 0. Cho, 0. Cho,
Capak, 2. Cho, 2. Capak, 0. Pour le match. Show. Capak, 0.
Cho, 1 à surminer.